Ni kita pergi open house rumah Dr. Izwandi dengan Profesor Iriani. Oh, diorang ada kambing bakar. Ini memangnya awesome. So that is the come. Okay, kita dah ambil nasi. Dia ada dal, ayam, sana salad dia dengan buah. Okay, Pete, let's go. One more. Ni doktor ice cream. Masa. Cukup. Saya dah cukup. Minta sos sikit. Boleh tahan lah. Ada kambing golek. Oh, tahniah lah jadi profesor. Ni profesor baru kita.